Mungkin dia nampak macam orange sikit kan. Ah, sabar, sabar. Mira sabar. Mira sabar boleh sabar, tak? Sabar, sabar. Ah, sabar. Okay, hai Madunya semua. Kembali lagi kita di dalam Cantik Bersama Madu. Jadi hari ini saya Fazlan Kamu Zaman, tak lain tak bukan anda punya makeup artist pada hari ini. Dan siapa yang cantik boleh kat sebelah saya, boleh kenalkan diri tak? Hai guys, saya Amira. Sangat simple je punya intro. Jadi tak apa, nama penuh dia Amira Hanis. Jadi kawan baik saya daripada zaman universiti lagi kan Mira kan? Betul. Okay, jadi hari ni Mira, kita duduk kat sini, kita nak buat apa Mira? Boleh tak beritahu dekat mana dia semua? Okay, hari ni kita akan buat look untuk Hari Raya. Yes, sebab sekarang kita tengah Ramadan tiba, Ramadan tiba. Jadi muka Mira ni tadi Lan dah siapkan, dah siap-siap dah pakai moisturizer dan primer. So jom kita pakai foundation dan juga corrector. Okay, manula semua. Jadi untuk step yang pertama, okay, memandangkan Mira ni ada beberapa dark spot orang kata. Jadi kita kena crack sikit Mira punya kulit ni. Dekat bahagian ni ada dark circle ni, kita akan letak orange corrector daripada LA Girl. Okay, LA Girl. Kita letak sikit je bawah mata, jangan banyak-banyak. So Mira boleh pandang atas. Okay, sikit je. Mira warna-warna hitam yang gelap kan, kita guna warna orange. Tapi kalau kesan-kesan parut yang macam warna merah, kita kena guna karakter yang warna apa Mira? Orange. Hijau. Ha, sampai sebab tu lah sampai kita buat ni, kita belajar kan. Ha, boleh pada semua yang memang akan dapat orange sikit. So kita biarkan dulu. Dan step seterusnya, Lan akan gunakan sedikit concealer untuk cover balik orange tu. Okay? So kita akan letakkan sedikit concealer dekat Mira. Okay, so concealer ni pun jangan apa ni kata, jangan banyak sangat kan, kita letak yang perlu sahaja. Macam sebab sebenarnya Mira, makeup ni lagi banyak produk kita letak, lagi mudah makeup kita nak crack. Jadi kita letak sikit je. Bila makeup kita tu kita letak sikit, penggunaan produk tu sikit, makeup kita tu akan lagi selamat Mira. Okay, so sekarang ni Lan nak blend. Boleh tapi kena foundation yang coverage tinggi. Baru dapat tutup lah. So kita akan pakai foundation untuk Mira. Jadi foundation yang kita gunakan hari ini adalah foundation daripada Bobbi Brown, iaitu Natural Finishing Lasting Foundation. Dan Lan gunakan kod Warm Sand 2.5. Okay, so kita akan gunakan foundation ni untuk Mira. Jadi hari ini Lan akan blend foundation kita menggunakan beauty blender. Okay, dia boleh blend guna beauty blender, dia boleh guna brush pun boleh. Tapi kalau dia punya coverage tu lagi tinggi. Okay, kalau kita pakai brush, dia punya coverage tu mungkin macam 60% macam tu. Tapi kalau kita pakai beauty blender, kita punya coverage tu macam 80% macam tu. Jadi coverage dia lagi tinggi lah. Kita punya beauty blender ni kita kena dab merah. Maksudnya jangan tarik macam ni, kita kena tekan dia macam tu. Okay, jangan tarik. Ada apa ni orang kata teknik yang stippling kan, orang kata macam tekan macam tu. Kita kena guna teknik yang macam tu. Kalau kita ada juga, basahkan dulu beauty blender tu, lepas tu baru blend. Sebab kalau tak basahkan Mira, kalau sepanjang tu terlampau kering, nanti produk tu susah nak lekat dan kita boleh wajar. Okay, so kita kena dab betul-betul sampai kita punya foundation ni macam tak nampak kat wajah kita. Tak nampak betul-betul lah orang kata. Natural. Ada orang juga yang biasanya makeup dia buat kening dulu. Kan ada yang pelik, kenapa buat foundation dulu, tak buat kening kan? Saya buat kening dulu. Makeup ni sebenarnya tak ada rules, tak ada peraturan. Jadi kalau nak buat kening dulu pun boleh. Ikut pada keselesaan lah. Keselesaan, betul. Kalau macam I akan buat kening dulu, baru pakai foundation. Okay, jadi bila Lan dah blend tadi foundation tu dah nampak rata semua kan. Okay, so hari ni Lan buat foundation ni orang kata sheer coverage. Macam separuh cover lah kan, sebab nak ringan di atas muka. So Lan akan tambahkan sikit lagi concealer dekat bahagian bawah mata Mira untuk apa ni kata macam highlight. Dia macam nak menampakkan tulang hidung, mancung kan. Bawah mata tu nak bagi macam nak gelap lah. Apa ni, nak tutup lagi kita punya dark circle. Okay, so Mira boleh tengok atas. So kita pakai sikit je, jangan banyak. Okay, concealer ni dia ada banyak cara. Sebab ada orang pakai concealer sebelum pakai foundation macam Lan buat tadi, dan ada orang pakai concealer selepas pakai foundation. Tapi macam Lan suka pakai dua-dua Mira, sebelum dan juga selepas. Apa-apa sebab foundation kita ni coverage dia sheer, dia bukan full coverage. Jadi kita boleh tengok coverage tu dengan kita punya concealer.
Okay, so concealer pun sama juga, kita dab-dab juga macam ni. Ha, tadi kan kita dah letak kat hidung ni, apa ni apa macam nak shading. Shading yang sebelum shading powder, kita shading dulu sikit guna kita punya concealer. Okay, so kita dab-dab-dab macam ni. Biasanya orang yang ada macam ni dah circle bawah mata kan, memang biasa Mira memang akan ada concealer dalam dia orang punya bag. Okay, so Mira, lepas kita dah siap dab kita punya concealer, kita punya foundation, so dah siap rata, semua dah tak nampak tumpuk-tumpuk dekat wajah. Jadi kita boleh set foundation tadi menggunakan kita punya loose powder. Okay, so hari ni kita akan pakai loose powder daripada L'Oreal Mercier. Yang biasanya lah pakai L'Oreal Mercier ni, sebab L'Oreal Mercier ni dia punya powder dia sangat halus, jadi dia tak nampak macam tebal gigi kat atas muka. Okay, so satu tips kita nak bagi bila nak pakai loose powder, suruh kita punya model kita pandang atas. Kita dab dulu segala fine line dekat bawah mata ni. Mira jangan pandang bawah tau. Nanti bila kita dah siap set dengan kita minus powder, baru bagi pandang bawah, supaya line-line dekat bawah mata ni semua nanti dia tak keluar lah. Jadi flawless di bawah mata tu. Okay, so bila kita dah buat bawah mata tu, kita boleh set dekat keseluruhan wajah dia. So kita ambil brush yang besar sikit, kan kita nak set dekat keseluruhan wajah dia kan. Tapi jangan banyak sangat powder, and then kita dab-dab macam ni je. Manja-manja ni. Yang ni pun kena dab-dab juga. Dab juga, jangan tarik. Sebab bila tarik, nanti takut dia tertarik sekali dengan produk-produk yang liquid tadi, yang cecair tadi. Nanti akan terhasil lah line-line yang kita tak nak nampak macam mana dia kedua pula kan. So kita dab-dab macam ni. Kita dah siap dah base. So sekarang ni Mira dan akan mulakan dengan kening dulu. So hari ni Len akan sikatkan kening Mira, lepas tu Len akan letakkan sedikit wax dekat kening Mira kan. Sekarang kan trend bushy-bushy eyebrows kan. So kita nak sikatkan Mira punya kening dulu. So hari ni Len pakai pensel kening ni, okay, jenama 1 Minute Miracle. Okay, so dia didatangkan sekali dengan wax. So that bila kita sikat, dia sekali ada wax terus saja kan. Taklah macam tu. Ya, yeah, sangat senang kan Mira kan? Mira pun biasa buat kening. Mira kening cantik. Kita sikat ni sebelum kita lukis tau. Nanti kita akan lukis juga. Tapi kita letak wax dulu kan, supaya apa dia kata, bulu-bulu kening tu macam terletak helok di situ. Untuk orang yang baru belajar, Len sarankan untuk pakai pensel. Dan pastikan pensel tu diasah dengan tajam. Taklah tumpul nanti kan, susah nak lukis kan, dah tumpul. Okey, jadi tadi Len dah siap sikat, Len tak wax dekat kening Mira. Jadi sekarang Len akan gunakan pensel yang sama juga. Okey, belah sini dia ada pensel macam ni. Nampak dia ada pensel macam tu. Nampak tak? Nampak kan? Jadi kita fill in warna sikit je. Okey, so macam Len suka mula dengan kening belah sini. Okey, so Len warnakan bahagian belakang ni je. Kali sikit-sikit, lepas tu sikat je. Okey, jangan macam fill in banyak sangat. Okey, kita letak sikit dekat hujung. Jadi sincan pula. Okay. Satu tips kalau untuk orang yang baru nak belajar buat kening, jangan sesekali warna, colour, fill in kan bahagian depan. Nanti kita layankan bahagian belakang ini sahaja. Okay. So kita akan sikatkan balik. Sikatkan macam ni. Sambil bawakan ke atas dan ke belakang macam ni. Nampak kan? Okay. Yang depan ni kita sikatkan ke atas. So yang belakang ni kita sikatkan ke atas dan juga bawakan ke belakang. Kita akan conceal sikit kening Mira. Okey. Conceal ni pastikan pakai brush yang halus macam ni, yang lebih, supaya senang kita nak control brush tu. Okey. So kita akan conceal dekat belah sini dulu. Letak sikit-sikit je, jangan banyak-banyak. So kita just nak tutup bulu-bulu yang kita tak perlukan tu. Okey. Sebab bila kita lukis sahaja, kita tak conceal, kening kita memang nampak bentuk dia, tapi bila nampak lagi bulu-bulu kening yang berlebihan kat bawah tu, dia tak nampak 3D. Saya Mira kan orang kata kening ni yang paling macam orang paling takuti dalam makeup, betul tak? Betul. Biasanya kalau makeup ni kamera, biasanya orang akan tengok kening dia sama ke tak. So kening ni kena ingat, kening bukan kembar, kening adalah adik-beradik. Jadi mungkin dia ada berlainan sikit lah. Jadi bila kita dah siapkan kening tadi, barulah kita akan buat eyeshadow. So hari ni eyeshadow, kita akan gunakan eyeshadow daripada Dior. Okay, so ni lah dia punya kod dia. So kod dia kat belakang ni ada Dior Backstage. Okay, so hari ni nak akan pakaikan beberapa warna, iaitu akan gabungkan warna yang pertama, warna this one dekat atas ni. So kita akan ambil warna yang pertama dulu dekat sini. Okay, and then kita kena blend. Blend dekat satu kelopak mata. Okay, colour pertama ni orang kata macam transition colour lah, macam colour base. Macam tu untuk
untuk apa ni kata macam orang nampak eyeshadow kita tu kan. So kita letak warna base yang macam light-light je warna base tu. So warna kedua kita boleh ambil warna yang gelap sikit. So kita ambil warna yang ni. Okay, okay, yang ni kita boleh pakai brush yang kecil sikit. Okay, so warna yang gelap ni kita boleh letak dekat bahagian hujung ni sikit je. Hujung ni sikit supaya nampak macam ada soket lah mata dia tu kan. Mata Mira ni memang dah besar dah. So kalau kita letak warna apa-apa pun memang dia akan nampak warna tu. Okay, so sama juga nanti dekat belah sana. Okay, okay. Jadi untuk pada sekarang kan mata dia macam matte kan, macam tak ada seri. So untuk pagi raya kita kena berseri-seri. Betul tak Mira? Betul. So untuk shimmer lain pakai Bobbi Brown or eyeshadow. Okay, so lain akan buka kan dia. So dalam ni, yes, eyeshadow Bobbi Brown. So dalam ni memang banyak shades yang shimmer lah. So lain akan ambil warna yang ni, shimmer yang paling cerah sekali. Okay, so kita ambil dengan brush yang flat brush macam ni. And then kita akan letakkan di mata merah di bahagian depan sahaja. Okay, macam ni. Dekat macam ni sangat sesuai kalau kita ada, kalau kita ada macam apa ni, event-event waktu siang kan. Macam nak kena matahari tu kan. Bila kena matahari dia macam macam mancar dia punya sinaran. Dekat off-camera, Lan dah siapkan eyeliner dan juga mascara Mira atas dan juga bawah. So sekarang ni, step yang seterusnya adalah kita akan pakaikan bulu mata yang natural saja untuk Mira untuk pagi raya anda. Okay, so Lan dah siapkan bulu mata dan Lan dah siap potong dah Mira. So Mira boleh tutup mata. Okay. So bulu mata ni kan guys, korang make sure bulu mata ni korang dah potong ikut kepanjangan mata. So jangan terlalu panjang, nanti kan kalau panjang kat ujung nanti tercocok sakit dari mata kita. Okay. Cara nak letak dia adalah letak serapat yang mungkin dengan bulu mata asal anda. So, bulu mata lah sindah, okey. So, Mira boleh buka mata. Boleh tengok kita punya kamera kat sana. Okey, so bulu mata yang natural saja untuk pakai raya. Okey, so ini lah akan pakaikan blusher untuk Mira. So, blusher kita pakai blusher daripada Mina. Okey, so warna dia ala-ala macam warm-warm macam tu kan. Okey, so mata dia pun dah warm tadi. So kita stay juga dengan warm, iaitu the blush code 105. Senyum sikit. Kan kita ambil daripada depan bibi tu macam tu, nampak? Macam tu, and then bawa kan ke atas sedikit. Okey, Mira senyum je. Okey, nampak kan? Okey, so nak buat shading hidung sikit untuk Mira dan juga pipi. Hari ni kita akan pakai shading daripada Lauren Cosmetics. Okey, so nak akan pakai warna yang this one kat bawah ni memang khas untuk shading. Okey, so kita ambil sedikit saja, tak nak gelap sangat. Kita sikit kan. So shading kan sikit. Shading daripada atas ni, kemudian bawa kan ke bawah macam ni. Okey, jangan shading gelap sangat lah. Okey, sebab apa? Sebab kita ni nak buat look daily kan Mira kan. Nanti kan orang nampak sekali kalau gelap sangat shading tu nanti macam orang nampak kat tetamu macam gila hidung dia ni kan. Terkejut tetamu kita tu. Okay, so lepas tu kita ambil brush yang besar sikit. Okay, kita shading pipi. Pipi pun sedikit sahaja sebab tadi kita dah apa ni, kita dah letak blusher tu kan. Dah cantik dah blusher tu. So kita shading sedikit sahaja. Kemudian dekat kat dahi sikit. So shading kita dah siap. Jadi untuk step terakhir kita akan pakai lip matte daripada Wardah. Okey, iaitu Velvet Matte dan juga Lip Mousse lah namanya kan. So ni lah pakai kod 09 iaitu Ombre Charmer. Okey, so warna ni dia ala-ala macam coklat-coklat ni sikit. Bila mata tu dah macam heavy sikit kan, kita boleh pakai BB yang new lah. Supaya macam orang boleh fokus kat mata kita. Dan dekat belah atas pula. Okey, nanti kita buat belah sana pula eh. Yeay! So makeup kita dah siap untuk hari ni untuk Hari Raya COVID-19. Okay, begitu Hari Raya COVID-19 kan. Sebab kita nak pergi KP, Mira tak tahu lagi. Tak tahu lagi tahun ni boleh balik raya ke tak. Tapi semoga kes di Malaysia ni semakin kurang dan korang boleh lah balik raya dan makeup-makeup cantik-cantik macam ni. Tapi jangan risau kalau tak balik raya pun still boleh makeup macam ni. Yes, okay. Dan Mira, kalau dia orang nak cuba look ni, para-para maduna semua boleh cuba dan juga lepas tu boleh tag kita dekat kita punya Facebook look yang diorang dah buat dan ikut kita punya look ni kan. So boleh tag kita punya Facebook Manis Madu. Okay, so thank you guys yang sudah tengok kita punya tutorial. Dan kalau anda nak cuba look ni, boleh cuba dekat rumah, senang sangat. Okay, so jumpa lagi kita dalam segmen yang akan datang dalam Cantik Bersama Madu. So bye guys. Bye.